عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليزره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ila yaumiddin. Yang dikasihi pengerusi dan ahli jawatan kuasa uh, surau, uh, tuan imam, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertamanya kita lafazkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kita dapat bersama pada malam ini dan kita menuju pada uh, penghujung 10 malam yang terakhir. Cuma kadang-kadang kita melihat di kalangan masyarakat kita pada hari ini uh, seolah-olah mereka tidak tahu apa tujuan mereka puasa. Dah 20 hari dah ni. Kita puasa. Malam ni masuk malam yang ke-21 Kalau kita tanya Sebab apa kau puasa Dia gaul kepala Dia kata entah aku tengok orang puasa Semua aku puasa Dia tak tahu tujuan dia puasa Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala sebut Pada ayat kewajipan puasa tu Jelas La'allakum tatakun Mudah-mudahan dengan puasa ini kamu jadi orang yang bertakwa. Tuan, tuan saya sebut begitu sebab ada orang yang puasa. Yang puasa ini tujuan dia nak dapat ketakwaan kepada Allah. Tetapi dia tidak salat. Tidak sembahyang Mana mungkin orang yang nakkan takwa tiba-tiba dia menjalani ibadah puasa dia tak salat. Melainkan orang yang tak salat itu dia tak tahu dan dia tak faham apa tujuan dia puasa. Tujuan yang dirahmati Allah sekalian. Dia keluar daripada rumah kalau muslimah. Dia tak tutup aurat. Sedangkan puasa nak membentuk dia jadi orang yang bertakwa. Mana mungkin orang yang bertakwa keluar daripada rumah tak jaga agama dia. Jadi inilah yang menjadi isu yang besar di kalangan Umat Islam pada hari ini dia puasa tapi dia tak tahu tujuan dia puasa. Kalau dia tahu tujuan dia puasa pada ketika nafsu meruntun untuk dia malas salat. Bila tiba waktu salat dia malas. Dia ingat balik aku puasa ni tujuan nak suruh jadi orang yang bertakwa. Takkan orang yang bertakwa tak semayang. Dia kena ingat begitu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Cantik dah Allah Subhanahu Wa Taala buat bulan Ramadhan ni nak suruh nak nak latih kita menjadi manusia yang bertakwa. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian dalam kita menjalani ibadah puasa ini Ramadhan ini yang tujuan nak jadi orang yang bertakwa. Tapi bila kita tak tahu kita tak tahu tujuan maka jadilah kita hanya sekadar mengosongkan perut dan tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa tu je yang lain kita langgar. Tuan-tuan. makan tu saya kira. Hari ni saya tak mau tegur orang yang makan banyak. Ustaz lain dah tegur dah kot makan banyak. Hari ni kita nak kritik orang-orang yang makan sikit. Tetapi buangnya banyak. Ha. Dia selama ni dia mari surau kan. Dia kata tak apa aku tak kena. Ustaz cerita makan banyak. Aku makan sikit je. Ni nak cerita makan sikit tapi buangnya banyak kita pergi ke bazar Ramadan tuan. tuan Daripada hujung ni ke hujung sana banyak mana makanan yang kita beli. Semua kita bungkus ni. Ni apa? Ikan panggang. Ah ha, bungkus. Yang ni apa? Ayam panggang. Bungkus. Yang ni ikan pari. Bungkus. Yang ni apa? Empat segi hitam. Batu bata lapik ikan. Ah ha, bungkus sekali. Habis semua sedap ni. Kan? Bungkus semua ni. Anak kita beli bawa anak ni, bawa anak-anak ni. Setiap anak tu empat lima jenis kuih ni. Setiap anak. Kita tak larang anak kita. Kita senyap. Ya, eh, tak apalah, tak apa. Engkau puasa. Ni penghargaan. Abah untuk engkau puasa. Engkau beli lah. Ya. Beli-beli. Pasal apa dia bagi macam tu? Sebab bapak lagi teruk pada anak tu. Anak lima, bapak sepuluh jual dah. Tuan-tuan. Lepas tu kita balik, bawa balik ke rumah kita cubik-cubik-cubik mana yang perlu yang mana yang yang kita rasa nak makan selebihnya menjelang sahur sebahagian besar daripada makanan itu Ketung sampah. Perasan tak tuan-tuan? Ni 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 realiti hidup kita hari ni. Kan? Habis dah basi dah benda semua. Sebab itulah tuan-tuan, kalau tuan-tuan buka jab, laporan uh, web Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal. Sampah tuan-tuan Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal ini, sampah-sampah di pusat pelupusan sampah dalam negara ini Dilaporkan bahawa rakyat Malaysia menghasilkan 20 ribu tan sisa pepejal satu hari Sampah, 20 ribu tan satu hari Daripada 20 ribu tan itu 45% makanan Maknanya berapa ribu tan? 9 ribu tan makanan berada di pusat pelupusan sampah. 9000 tan tuan-tuan buang makan ni. Ini luar Ramadan. Bila masuk Ramadan rakyat Malaysia menghasilkan 29000 tan sisa pepejal. Bukan 45% dah. Bila masuk Ramadan 55% daripada sisa pepejal itu adalah makanan bermaksud satu hari orang Malaysia buang makanan 15 ribu tan Sari buang makanan tuan-tuan kita duk demonstrasi yang kat tengah, tengah, tengah Allahu Akbar Palestin kan kena bom kan tak makan berpuasa macam kita sahur di dunia buka puasa di syurga kan tapi dalam masa yang sama kita menjadi manusia-manusia yang buang rezeki ni kita tadah tangan Ya Allah Murahkanlah rezeki aku Ya Allah Allah bagi rezeki pada kita Kita masuk tong sampah Hari-hari kita minta Murah-murah rezeki ni Sampailah pada ketika Sempitnya kita Rezeki kita jadi sempit Susah dapat Kita pun Termenung Kita kata aku minta murah rezeki hari-hari Tapi pasal apa rezeki aku sempit ni Apa tak sempitnya Allah bagi kita buang Allah bagi kita buang 15 ribu tan tuan-tuan dalam bulan Ramadan. Kalau ikut logiknya, oleh kerana kita makan luar Ramadan dengan dalam Ramadan, dah tak sama dah separuh dah kan. Luar Ramadan, tuan-tuan tengok. Ada sarapan pagi. Pukul 10 ada makan pula. Kan? Kalau kerja pejabat, pukul 10 keluar makan. Makan tengah hari. Lepas tu, minum petang. Makan malam. Lepas isyak, ada pula jam kat kedai mamak. jamming. Jamming. Kat kedai mamak Jom roti canai Enam Enam tuan-tuan Bulan Ramadan Sahur Buka puasa More Kalau ada pun Tiga Patutnya Daripada enam kita makan luar Ramadan Jadi tiga Patutnya Makanan yang kita buang Separuh ha? Kalau sembilan ributan luar Ramadan Kita buang makanan kan Masuk Ramadan Patutnya empat ributan Ataupun lima ributan ada Dia berkurangan Sepatutnya ...tapi bertambah... ...menjadi 15 ributan sebab... ...sebab buka puasa tu... ...pakej 6 dalam 1. Kan? Situlah sarapan pagi, situlah makan tengah hari... ...situlah makan malam, dia pakej sekali 6 dalam 1. Time buka puasa tu. Jadi tuan-tuan... ...pada ni kita ada 10 hari lagi... ...lebih kurang 9 ataupun 10 hari lagi ni. Tuan-tuan, pesan pada anak-anak. Start pada malam ni... ...kita akan ikhtiar untuk sifar buang makanan. Kalau terpaksa buang pun habis-habis minima. Itu kalau terpaksa, kalau boleh elak. Kalau boleh elak, tuan-tuan. Patutlah orang tua-tua dulu dia bela ayam itik. Tujuan dia tak mau buang makanan lah. Kan? Ada orang dia bela kucing. Makanan yang tak habis tu dia bagi kucing dia makan. Tuan-tuan. Takkan, tuan-tuan fikir, takkan orang yang bertakwa, tujuan puasa ni nak suruh jadi orang yang bertakwa. Tak kan orang yang bertakwa buang makanan Jadi lari masa kita puasa Nak suruh jadi orang yang bertakwa Bila kita berbuka puasa kita buang makanan Dan satu lagi perkara yang tuan-tuan kena ingat Orang yang bertakwa Ialah orang yang tidak ragu dengan Quran Zalikal kitabu la raibafi hudan lil muttaqin Inilah kitab yakni Al-Quran yang tidak ada sebarang keraguan. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Mana mungkin orang yang berpuasa tujuan nak jadi orang yang bertakwa tiba-tiba dia ragu dengan Quran. Boleh buat kedok ni? Huru hara negara kita sekarang ni. Dia ragu dengan Quran. Takkan lari dengan tujuan dia puasa tu. Tuan-tuan, Quran ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun panduan. Tuan-tuan, dia mukjizat. Panduan yang hebat. Tuan-tuan Sebab itulah Seorang pakar bedah yang nama Doktor Maurice Bukail Perancis Pakar bedah Perancis Ini cerita macam mana dia, dia tulis buku Al-Quran, Bible dan Sains Buku dia Terkenal buku dia ni Kan? Dia yang boleh sebab dia masuk Islam Sebelum kita cerita buku dia, kita cerita dia dulu Sebelum dia masuk Islam tu tuan, -tuan, Masa tu Perancis Ini tahun 1975 ni Peristiwa ni tahun 1975 Perancis dengan Mesir mengadakan hubungan Antara dua negara menjalinkan hubungan Maka bila jalin hubungan dua negara ni adalah Beberapa perkara yang Yang dipersetujui secara bersama Mesir telah meminjamkan Mamiya, Mumia Mayat Fir'aun yang telah diawet kan? Mesir pinjamkan ke Perancis sebab Mesir dia tak ada panda. Kalau ada dia ada panda, dia bagi panda aku rasa. Kan? Jadi dia bagi bomia. di diterbangkan ke Perancis. Tuan, tuan dikaji oleh manusia. Antaranya ialah Dr. Maurice Bukail ni. Dr. Maurice Bukail ni, dia tertarik dengan satu mamia, mumia ni. Dia kata yang ni mati lemas. Berdasarkan kepada apa yang ada pada sifat-sifat yang ada pada dia ni mati lemas dan ada kandungan ada ketulan garam dan dalam badan dia tu dan tempoh berdasarkan kepada apa yang dia pelajari ilmu dia tempoh dia tenggelam dalam laut ni terlalu lama tapi dia kata kenapa mayat yang terlalu lama tenggelam dalam laut ni hari ni orang boleh tengok tersimpan kan awet tersimpan dia kata ini satu misteri sebab biasa orang hilang kat laut ni cari seminggu, dua minggu, masuk sebulan kalau tak jumpa tu pakai tak jumpa lah. Kan? Hilang kat laut, MH370 mana jumpa-jumpa dah. Kan? Tak jumpa dah. Pakai tak jumpa dah. Tapi dia ni, orang tua ni, Fir'aun tu lah. Kan? Tuan-tuan. Dia boleh, orang boleh tengok dia sekarang. Jadi Dr. Murih Bukhail kata, ni ada satu satu misteri yang mesti dirungkai tapi dia tak tahu jawapan dan dia bentangkan perkara ini uh, dalam satu seminar di kalangan mereka yang cerdik pandai kata engkau kalau nak tahu cerita-cerita kartun cerita-cerita pelik ni kau pergi tanya orang Islam orang Islam ada versi dia dia tak percaya sehinggalah dia cari dalam Bible tak jumpa dalam Bible ada pertarungan antara Nabi Musa dengan Firaun dan Firaun tenggelam dalam laut Kisah itu tamat di situ. Yang akhirnya dia takjub bila dia jumpa jawapan dalam Quran. Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut pada surah Yunus ayat 92. Fal yawma nunajika bi badanika ila akhiril ayah. Pada hari ini aku selamatkan jasad Firaun itu sebagai pengajaran untuk manusia di masa depan. Dia tengok ayat ni dia terkejut. Dia kata inilah jawapannya. Janji daripada Tuhan untuk memelihara Firaun ini. Tuan-tuan, eh tuan-tuan, tuan-tuan kena ingat ketika ayat ini turun, orang tak tahu Firaun tersimpan dalam piramid. Firaun Firaun hanya dijumpai duduk dalam piramid pada tahun 1880-an Quran turun lebih awal lagi. Quran dah kata bahawa aku selamatkan jasad Firaun ini untuk menjadi pengajaran kepada kamu. Dia terkejut dia kata ini jawapan dia. Maknanya benar Quran ini daripada Allah bukan daripada Muhammad sebagaimana di kalangan orientali sebut ni kitab Muhammad yang tulis ini daripada Allah ni. Sebab ketika ayat ini turun kepada Muhammad, Muhammad sendiri pun tak tahu Firaun ada. Mayat-mayat Firaun tu tersimpan kata dia. Maka dia masuk Islam dan dia pilih nama Dr. Yahya Muris Bukail. Masuk Islam kerana mayat Fir'aun. Yakin kepada Islam kerana mayat Fir'aun. Tuan-tuan yang tak yakin lagi pada Islam, pergi tengok Fir'aun kot jumpa. <laughs> kan? Kok-kok jadah Allah bagi hidayah lepas tengok Fir'aun ni. <laughs> kan? Tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Hari ni orang boleh tengok Ajaib Orang boleh tengok Oh Fir'aun Pergi Mesir Tuan-tuan nak masuk dalam piramid Nak tengok uh, mumia tu Kena bayar Ada tekad dia. Kan? dia Kena bayar Sebab saya sebut Jahat Fir'aun ni Zaman dia hidup tu Dia kutip duit pada rakyat Sampai dia mati Dia kutip lagi <laughs> <laughs> kan? Orang nak tengok dia kena bayar Tuan-tuan <laughs> yang dirahmati Allah sekalian dia tulis buku, Dr. Murid Bukain dia tulis buku dia Al-Quran, Bible dan Sains Dia sebut secara jelas, dia kata dalam Bible terdapat banyak percanggahan dengan fakta-fakta sains. Sains moden pada hari ini bercanggah dengan apa yang dikemukakan dalam, dalam Bible. Tidak ada sebarang percanggahan walaupun satu fakta Al-Quran dengan sains moden pada hari ini. Tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut contoh. Allah sebut dalam surah semut Al-Namlu, surah semut. Kan? Allah kata pada ayat 18. Kan? Hatta iza atau ala wadin naml. Qalat namlatun ya ayuhal namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wa hum la yashurun. Tengok ah, ayat ni kata tak kala tentera Sulaiman sampai di Wadinam, lembah semut. Ketika ayat ni turun tuan-tuan, manusia mana tahu. Semut ni dia punya sarang yang disebut sebagai lembah. Orang cuma tahu semut kecil ada busut masuk dalam busut. Alah besar mana sangat sarang dia. Kan? Tetapi hari ini apabila orang buat kajian, rupanya dalam koloni semut, bilion semut dalam tanah tu tonton orang putih baru ni kalau tuan, tuan tengok dalam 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 YouTube ada, tuan, -tuan buka YouTube tuan tonton taik sarang semut dia ada diceritahu dokumentari tentang sarang semut bagaimana orang putih dia masukkan uh, bahan cecair dalam sarang dia pam masuk uh, beribu-ribu gala ni masuk melalui tu habis semua semut mati dia masuk melalui laluan-laluan tu bahan-bahan yang dimasukkan dalam tu cecair tu yang dia biarkan beberapa hari cecair itu keras lepas cecair itu keras digali dia nak tengok sarang semut ni macam mana tuan-tuan mereka terkejut melihat suatu pemandangan yang ajaib lebih besar daripada padang bola sepak kan laluan dia pusing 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 dia semua ni punya sistem trafik yang sangat unik. Tuan-tuan, bilion, bilion semua ni dia boleh urus sistem trafik dia. Tak ada trafik light pun dalam sarang semua tu. Tapi dia boleh urus. Tuan-tuan pernah tengok tak? Semua trafik jam di dekat lubang ni dah. Tak? tak pernah tengok kan? Walaupun jumlah dia bilion. Tuan-tuan, tak pernah tengok dia eh kan dia berhenti lama hak sebelah ni makan kacang dia semua tak ada tak ada kan Tuan -tuan, dia boleh urus Kemudian sistem Sistem mengelak banjir Apabila air, bila banjir tuan -tuan, Sarang dia tenggelam Di dalam tanah Tetapi ada lubang-lubang Ada sarang-sarang dia yang air tak masuk Ada laluan yang air masuk Dan ada laluan air tak masuk Telur dia selamat Ratu duduk dalam tu pun selamat Tuan-tuan ha, Tuan-tuan duduk cerita terowong semak Semua dulu jumpa terowong semak Kan? Ada laluan-laluan yang dimasuki air. Lepas habis banjir, habis. Mereka masuk balik, guna balik sarang tu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Sistem pengudaraan yang canggih. Tuan-tuan. Dia, dia semua ni, dia binatang. Dia macam manusia, dia perlukan oksigen. Masuk dalam tanah. Tuan-tuan. Lagi dalam dalam tanah tu, lagi kurang oksigen. Tak percaya besok masuk. Kan? kan? Panas. Panas tapi sistem aliran udara dia yang menyebabkan cukup oksigen telur dia boleh menetas dia tak ada masalah. Tuan-tuan, dia punya sarang tu orang putih dia buat kajian tu jumpa sarang tu besar. Balik malam ni buka dalam YouTube. Baik. Yang kedua, Allah sebut ini. Qalat tu namlah. Telah berkata. Tuan-tuan, telah berkata qalat ni kata kerja bagi perempuan. Qalat telah berkata Seekor semut betina ya. Allah sebut dalam Quran ni kan kalau kalau lelaki qala ka kan qalat ka telah berkata seekor semut betina ya ayuhal namlu ya ayuhal ya ayuhal namlu udkhulu masakinakum wahai semut-semut sekalian masuk semua dalam sarang supaya kamu tidak dipijak oleh Sulaiman ni semut tuan-tuan semut ni dia ajar cara politik. Dia panggil politik semut ni. Kan? Politik ni mengurus. Macam mana semut boleh mengurus? Dia punya rakyat. Kan? Yang bilion itu. Bila ada bahaya, dia kata masuk sarang sekarang. Masuk sarang dia dia, dia, dia laung suruh masuk sarang. Semut semua masuk. Kan? Dia tak kata, "Wahai semut-semut sekalian, tentera Sulaiman akan lalu." Tentera Sulaiman ni ada jin, ada manusia, ada binatang. Hak jenis binatang ni dia makan ikut dan. Barangkali akan ada makanan yang berselerak di atas tanah. Inilah peluang kita. Kita keluar daripada lubang. Kita kutip makanan ini sebanyak yang mungkin. Kita tak dapat dah peluang ni. Lima tahun sekali ya dapat. Kan. Keluar, keluar tak. Dia tak kata begitu. Kan. Dia suruh masuk dalam lubang. Kan? Baik, semut yang bagi arahan masuk dalam lubang tu Ayat ini menyebut semut betina Tuan-tuan Orang-orang yang terdahulu apabila mentafsirkan ayat ini Mereka kata kenapa Allah sebut semut betina Kan Sehingga ada di kalangan mereka kata Oh barangkali semut yang mula-mula nampak Tentera Sulaiman semut betina kot Sebab itulah semut betina tu dia nampak Dia turun laung suruh masuk lubang Tetapi hari ini apabila orang membuat kajian Tentang koloni semut maka dalam satu sarang semut itu ada ketua dia ketua itu dipanggil ratu semut ratu ni jantan ke betina betina kan maknanya tuan-tuan manusia baru tahu ketua kepada koloni semut betina zaman ini tetapi Quran telah menyebut 1400 tahun yang lalu Tuan, tuan. Apa lagi yang menyebabkan manusia ni payah sangat nak yakin kepada Quran ni? Banyak dah bukti-bukti. Kan? Kalau zaman moden ni tuan-tuan boleh tengok zaman moden ni. Kan? Hari tu Brunei bila diumum perlaksanaan syariat. Di negara dia bulan Mei hari tu. Dan saya sebut orang-orang yang membaca naskah dua-dua undang-undang ini mereka menyebut yang Kelantan lebih sempurna daripada Brunei. Tapi Brunei buat dulu. Pasal ada kesungguhan untuk buat. Cuma saya nak sebut pada tuan-tuan, pada ketika mereka umum ni, mereka dapat tekanan. Tuan-tuan tengok gambar dalam berita di kalangan orang barat, angkat sepanduk, ugut nak boykot hotel Brunei. Kan? Di luar negara, ada di California, di Los Angeles, di London, ada hotel milik Brunei ni. Kan? Mereka ugut, kalau kamu buat, kami boykot dan memang dia boikot sungguh tuan-tuan dia tak peduli Brunei tak peduli dia buat juga kan dia buat juga walaupun kita tak nafikan nak memang tuan-tuan syariat ni dah ditinggalkan lama kalau orang kata ada kelemahan-kelemahan dari segi teknikal kita tak nafikan sebab bila lama ditinggalkan maknanya eh, tidak jumpa masalah-masalah yang baru maka ruang ijtihad itu tak wujud kan undang-undang ni dia akan jadi makin sempurna makin sempurna apabila dia jumpa masalah bila jumpa masalah ulama akan berijtihad kan jadi undang-undang tu akan jadi hidup tapi kita dah tinggal lama jadi peringkat awal memang tak dinafikan dari segi teknikal undang-undang tu undang-undang Allah ni memang uh, sempurna tapi dari segi teknikalnya kan dia buat dalam keadaan dia rugi tu hotel-hotel dia diboikot dia rugi dia tak peduli dia buat juga kan orang hanya baca selapis dia tengok selapis kalau kita tengok selapis kita hanya nampak Allah rugi berjuta tapi apabila dia berfikir secara lebih daripada selapis ni tuan, -tuan tengok baru ni apa berlaku kan Brunei mengumumkan dia jumpa enam telaga-telaga minyak yang baru yang boleh bertahan 600 tahun Tuan-tuan, banyak mana Allah ganti. Dia rugi hanya berjuta-juta ringgit, berjuta-juta dolar. Tetapi Allah ganti bilion. Tuan-tuan, ni yang menyebabkan manusia tak boleh lari daripada kebenaran Al-Quran. Ayat ayat Quran ni tuan-tuan, ayat ni tanda maksud kita duduk sebut ayat. Ayat ayat tu tanda maksud ayat. Ayat ni, hak yang kita baca ni. Ni, yang kita baca ni ni ayat yang tertulis ayatullah ayat-ayat Allah tanda-tanda kebesaran Allah kita keluar daripada bangunan ini kita nampak langit bumi matahari bulan bintang juga ayatullah tanda-tanda kebesaran Allah yang di luar tu pun Allah yang cipta yang kita baca ni pun juga datang daripada Allah bila dua-duanya datang daripada Allah tidak akan berlaku sebarang percanggahan. Maka apa yang ditulis oleh Dr. Muris Bukail bahawa Quran tidak ada percanggahan langsung dengan sains pada hari ini benar sebab semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan dalam kesempatan ini saya nak ajak tuan-tuan marilah sama-sama kita ambil manfaat ini. Kan? Kita kembali pada Quran. Kita kembali pada Quran tuan-tuan ada setengah orang dia sebab itulah perlu tazkirah ni ada setengah orang ni tak puas setuju sangat tazkirah ni dia kata kalau nak buat tazkirah buatlah lepas witir senang aku nak balik dia kata <laughs> kan ni kalau buat lepas empat ni macam seolah-olah memaksa kalau tanya saya saya kata ya memang kita paksa sebab apa perlu dipaksa? Sebab manusia ni tuan-tuan, di akhirat nanti dia akan saling saling berlepas diri. Kan? Seorang isteri kalau dia masuk neraka, dia kata ya Allah, aku masuk neraka ni tu kerana suami aku tu lah. Dia salahkan suami dia. Anak akan salahkan ayah dia. Pemi rakyat akan salahkan pemimpin. Tuan-tuan, jiran kita akan salahkan kita ahli karya dia akan kata ya Allah tu pengurusi masjid tu lah yang salah sebenarnya dia tunjuk pengurusi masjid kan dia tunjuk tu tok imam tok imam tu lah yang salah sebenarnya yang menyebabkan aku masuk neraka ni kan tu tok bilal dia habis salah ke orang tuan, -tuan. sebab sebab dia tengok azab atas dunia ni dia boleh bercakap atas dunia ni bila kita tanya jom kita alang kau sibuk apa hal aku aku ah tak usah sibuk ah atas dunia tapi pada hari dia melihat azab Tuan-tuan dia akan salahkan orang. Kan? Jadi kita anjurkan jawatan kuasa masjid, jawatan kuasa surau ni dianjurkan majlis ni supaya apa? Supaya besok depan Allah mereka ada hujah esok. Orang-orang yang dakwa dia ni, pengerusi masjid ni, orang-orang yang jadi pengerusi masjid, jadi jawatan kuasa dia ada hujah ya Allah. Aku dah cuba untuk dekatkan dia dengan majlis ilmu. Nak bagi faham, lepas empat tu buat tazkirah, tapi dia balik juga. Ha, contohlah ni contoh. Kan? Contoh, mana kita ada hujah depan Allah. Sebab itulah tuan-tuan, manusia ni akhirnya manusia ni dia mesti hari ini lebih baik pada semalam. Macam mana tuan-tuan? Macam mana nak ukur hari ini lebih baik pada semalam ni? Tak ada ukuran tuan-tuan. Di rumah kita ada tak satu meter depan pintu rumah? Kan? Setiap kali dekat maghrib kita tengok. Oh ni hak semalam 25 ah, 25. Kan? Lepas tu besok kita tengok. Oh naik dah 30 Oh meningkatlah amalan aku Tak ada Ukuran tu tak ada Ukuran dia apa? Nak tentukan kita lebih baik Daripada semalam Apa ukurannya? Majlis ilmu Sebab bila kita datang majlis ilmu Kita akan dapat kefahaman yang baru Kefahaman yang baru itulah yang menyebabkan Kita lebih baik daripada semalam kita amal pula apa yang kita dapat dalam majlis ilmu itu menjadikan kita dari segi amalan lebih baik pada semalam. Jadi majlis ilmu eh, yang menentukan kita lebih baik pada semalam. Esok lebih baik pada hari ini. Majlis ilmu tak ada tempat lain. Hari ini tuan-tuan ni -tuan, surau ni surau yang makmur dengan majlis ilmu. Mari. Luar Ramadan besok. kan? Penuhkan surau ni. Waktu subuh kita dah berlatih sebulan ni. Bangun awal. Kita sahur. Kan? Lepas kita mari semayang. Lepas Ramadan terus sambung. Majlis ilmu asal ada majlis ilmu datang. Hadir majlis ilmu. Tuan -tuan. Dia, kita tak macam orang dulu. Orang dulu terpaksa keluar daripada kampung. Nak pergi cari Tok Guru ni. Kampung dia tak ada. No, kampung seberang. 30-40 batu daripada rumah dia. Yang menyebabkan mereka terpaksa buat pondok. Di keliling rumah Tok Guru ada masjid. Sistem pondok tu pun hidup. Pasal apa? Nak ngaji sebab Tok Guru tak ramai. Zaman-zaman tu. Zaman kita ni Tok Guru mari sini. Tuan-tuan. Tuan-tuan tak payah dah. Telepon saya Ustaz. Boleh nak buat pondok sebelah rumah ustaz. Aku kata tak payah. Kan? Aku hambak dengan steering lock tu tahu tak? <laughs> kan? Saya mari pada Kuantan. Kan? Jadi sendiri mau ingatlah orang Kuantan ni garang. Tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Baik. Jadi maknanya ambil manfaat itu manfaat yang yang Allah Subhanahu Wa Taala beri pada umur kita. Wallahu taala alam mudah-mudahan kita bertemu lagi tuan-tuan macam biasa. Saya nak cadangkan tuan-tuan baca yang ni buku panduan pesakit bagi OKU. OKU. Uh, orang uh, kelainan upaya. Dan dulu kurang kan. Jadi bila tengok orang yang buta ni dia semayang lebih rajin pada orang yang sempurna. Wei tak boleh panggil kuranglah. Dia lebih pada kita sebenarnya. Jadi orang yang kelainan, orang kelainan apa ini? Panduan solat ni sekali dengan gambar. Macam mana nak uduk pada ketika tangan berbalut, kepala berbalut dan sebagainya. Kemudian nak semayang semua. Panduan lengkaplah warna dalam dalam buku ni. Kemudian ada buku untuk anak-anak. 366 Q&A. Q&A ni maknanya soal jawab. Tuan-tuan buka satu macam macam hak yang kisah. Kisah dan cerita yang beberapa bulan yang lalu yang saya bawa kan. Satu Januari contoh Anak kita baca ni Siapakah dua orang banduan yang ditemui oleh Nabi Yusuf Semasa baginda dalam penjara Anak kita tak tahu Jawapan ni Dia bagi jawapan Bukan anak je bapak pun tak tahu ni Kan Kan Jawab ni Pembuat roti dan ketua pelayan istana dalam kurungan surah Yusuf ayat 36 sehingga ayat 41 Jadi anak kita akan tengok Quran Tengok terjemahan Quran apa cerita ayat 36 hingga 41 ni tentang Nabi Yusuf alaihi salam. Kan? Dan setiap setiap soalan, setiap soalan yang ada jawapan, setiap jawapan ada rujukan. Kan? Al-Quran diturunkan di 5 Januari. Al-Quran diturunkan bulan apa? Ramadan. Surah Al-Baqarah ayat 185. Dari 1 Januari dia susun satu hari satu soalan Sampailah 31 Disember kan? Apa tujuan Allah menciptakan manusia ini Disember ni 30 Disember Apa tujuan Allah menciptakan manusia dan jin Allah menciptakan manusia dan jin untuk menyembah dan beribadat kepadanya surah al zariyat ayat 56 komplit sekali dengan uh, uh, ayat. Kemudian adalah buku budak-budak yang lain yang sesuai untuk anak-anak untuk cucu kita bulan Ramadan ni kalau dia berjaya menyempurnakan uh, puasa dia yang kecil-kecil tu tuan bagi hadiah dan hadiah yang terbaik ialah buku uh, supaya dia ada kefahaman Quran ataupun buku-buku agama yang berkaitan yang sesuai. Saya dah bawa tu tuan-tuan tengok sendirilah mana yang sesuai untuk anak tu, tuan-tuan dapatkan, tuan-tuan bagi pada anak-anak insya-Allah. Wallahu taala alam saya mohon ampun dan maaf kalau ada sebarang kekasaran dan ketelanjuran, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan berikan taufik dan hidayah kepada kita semua dan dimasukkan kita di kalangan orang yang beriman dan diberi darjat takwa yang kita sedang cari. Dalam bulan Ramadhan yang mulia ini. Aku lukau lihadha wa astagfirullah al-azimi. Wa liwalakum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh majlis dengan tasbih kafarah. Dan surah al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la anta astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa al-asr. Innal insan al-afiqus ilal lazina aman wa al-usul. Wa tawassul bilakari.